Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Buat semua warga maya sekalian. Um terlebih dahulu izinkan saya memperkenalkan diri. Uh, nama saya Madam Jamilah Ghazali selaku moderator anda pada pagi ini. Alhamdulillah pada pagi ini kita berpeluang sekali lagi bersemuka secara alam maya dalam wacana Institut Alam dan Tamadun Melayu atau lebih dikenali sebagai Atma. Terima kasih diucapkan buat Atma dan Akademi Sains Islam Malaysia yang juga dikenali sebagai asasi selaku penganjur utama. Jadi sebelum kita memulakan majlis, izinkan saya membuka bicara dengan serangkap pantun. Naratif baru menjadi wadah kupasan ilmu tamadun lama. Pandai Melayu terbukti sudah kincir air Malayonesia Malaysia, topik utama. Okay, saya uh, kita dah ada Prof. Datuk Seri Pengarah Atma ya. Ah uh, Datuk Seri Awang Sarian bersama kita pada pagi ini. Jadi sebelum kita memperkenalkan pembicara tersohor kita terlebih dahulu saya menjemput uh, Prof Datuk Seri uh, Dr Awang Sarian untuk memberi kata-kata aluan. Dipersilakan Datuk Seri. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah Assalamualaikum alamin wa binastauin. Salat wassalam ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Al uh, pertama yang saya ucapkan terima kasih kepada Profesor uh, Dr. Uh, Mariam Jamilah Azali selaku pengerusi atau moderator pada pagi ini dan tamu uh, penceramah diraikan puasa Datuk uh, Dr. Insinyur Wan Ramli Wan Daud uh, dan juga kepada rakan-rakan sarjana dari Atma, dari UKM seluruhnya dan dari luar UKM saya ucapkan selamat datang ke siri wacana Atma sebagai sedikit uh, maklumat dalam rangka Atma menggerakkan program ilmiah Salah satu program yang telah direncanakan dan sudah pun bermula dengan rancak uh, ialah siri syarahan Atma iaitu siri syarahan yang diisi oleh fellow-fellow uh, di Atma sendiri. Uh, saya kira sudah, sudah uh, bahagian ke ketiga. Dan satu lagi ialah siri wacana Atma yang dipenuhi uh, dengan pengisian oleh sarjana-sarjana tersohor dalam pelbagai bidang termasuk dalam bidang science pada hari ini dan saya kira kedua-dua syarahan itu nanti akan dihasil syarahan dan wacana itu akan dihimpunkan dalam koleksi buku yang saya hasratkan barangkali pada hujung tahun ini kita mungkin sudah mula mengumpulkan bab-bab uh, uh, atau bahan-bahan untuk menjadi bab buku bagi kedua siri syarahan dan siri wacana untuk membuktikan atau menunjukkan bahawa tamadun Melayu telah pun bukan saja berkembang, telah mencapai puncak jaya dalam pelbagai bidang dan kita berhasrat untuk senantiasa menjelaskan hal ini kepada masyarakat bahawa soal tamadun Melayu bukan berkisar hanya pada soal bahasa, sastra dan budaya seperti pandangan awam. Kita hendak membuktikan bahawa tamadun Melayu demikian luas bidangnya termasuk bidang etnosains dan bidang-bidang lain yang sekarang sedang digarap dengan intensif termasuk yang sedang diangkat ialah bidang pendidikan dan bidang ekonomi dan juga bidang agro-sains. Jadi saya kira wacana pada hari ini uh, sangat uh, jelas membuktikan kehebatan dan ke kegemilangan tamadun Melayu kerana dalam bidang teknologi seperti yang akan insyaAllah dihuraikan dan dibuktikan oleh penceramah undangan kuasa Datuk Senior Dr. Wan Ramli Wan Daud. Satu daripada Uh, produk, satu berhasil, kejuteraan dalam bidang uh, uh, dalam tamadun Melayu silam iaitu kincir air yang saya kira uh, belum banyak ataupun mungkin agaknya belum lagi terdedah pada masyarakat. Kalau disebut kincir itu biasa orang terus menuju pada kincir angin di Netherlands, di negeri, negara Belanda seolah terasa Melayu tidak pernah ada kincir air. Ini saya kira satu pendedahan dan saya harap kajian ini nanti dapat jadi lanjutkan dan dapat kita bukukan. Saya juga merujuk pada soal ensiklopedia sejarah dan budaya Melayu terbitan di Dewan Perpustakaan dan saya kira dengan adanya bahan-bahan dan input dalam bidang-bidang lain seperti bahasa, sastra, budaya untuk edisi akan datang saya akan menyarankan pada Dewan Perpustakaan supaya dimasukkan entry-entry berkaitan dengan perkembangan tamadun Melayu dalam bidang sains, bidang ekonomi, perdagangan antarabangsa dan lain-lain. Jadi saya tidak akan memanjangkan kalam sekadar memberikan uh, kata alu-aluan sekali lagi pada ceramah undangan Profesor Datuk Insinyur Dr. Ramli Wan Daud dan juga rakan-rakan uh, sarjana dari pelbagai institusi. Mudah-mudahan ada manfaat besar. Kita baru selesai melepas syarahan bidang geologi, warisan geologi dalam konsep atau peradaban Lamadun Melayu, ini disampaikan oleh Profesor Miritus uh, Datuk Dr Ibrahim Pomo. Jadi kita melihat kesinambungan pada minggu ini satu lagi bidang di luar kerangka konvensional ataupun tradisional konsep Lamadun, iaitu di luar kerangka bahasa sastra dan budaya yang umum. Jadi dengan demikian saya ucapkan terima kasih sekali lagi atas uh, usaha uh, ceramah undangan Profesor Datuk Senior Dr Ramli Wan Daud dari Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina di UKM. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih diucapkan kepada Prof. Datuk Seri Awan Sarian yang segak uh, bertanjak pada pagi ini. Ya. <laughs> Sudi bersama-sama kita pada pagi ini. Okey, Alhamdulillah. Uh, terlebih dahulu sebelum saya memperkenalkan uh, pembicara tersohor kita izinkan saya memperkenalkan Prof Datuk ya. Ah uh, Insinyur Wadam terlebih dahulu. Okay. Um, Prof Datuk Insinyur Dr Wan Ramli Wan Daud kini ialah profesor UKM Petronas uh, tenaga hidrogen lestari dan fellow penyelidik utama di Institut Cell Fuel UKM yeah. Profesor Kejuruteraan Kimia di Jabatan Kejuruteraan Kimia dan Proses di FKAB UKM. Beliau dilahirkan pada 27 Disember 1995 di Bukit Mertajam, Pulau Pinang, Malaysia. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Jalan Konoli, Ipoh, Sekolah Kebangsaan Taiping, Sekolah Dato' Abdul Razak, Tanjung Malim dan Seremban dan kemudiannya berpeluang melanjutkan pengajian di Leaderville Technical College, Perth, Western Australia pada 1974. Saya pun tak lahir lagi masa itu. Beliau memperoleh ijazah uh, Bachelor of Engineering Engineering kelas pertama dalam kejuruteraan kimia di University of Monash, Victoria, Australia pada 1978 dan uh, memperoleh ijazah PhD dalam kejuruteraan kimia di University of Cambridge, UK pada 1984. Uh, beliau ialah pengarah dan juga pengasas Institut Fuel Cell di UKM dan juga presiden uh, merangkap pengasas Persatuan Tenaga Hidrogen Malaysia dan uh, presiden Academy Sains Science Islam Malaysia sehingga kini ya um beliau memperoleh pelbagai anugerah berprestij antaranya anugerah merdeka 2016 um, anugerah tokoh akademik bahasa melayu okey pada tahun ini tahniah prof uh, beliau juga disenaraikan sebagai seorang daripada minda saintifik dunia paling berpengaruh iaitu 1% saintis tertinggi dunia dan penyelidik paling banyak dikutip karyanya ataupun citation dalam kejuruteraan sebanyak 6 kali oleh uh, Thomson Reuters dan juga Clarivate Analytics. Bidang penyelidikan beliau ialah tenaga hidrogen uh, hijau, teknologi self-fuel, teknologi pengiringan industri lestari seperti pengiringan uh, suria dan sejarah serta falsafah teknologi Islam dan Melayu. Jadi tanpa membuang masa, tuan-tuan yang saya muliakan, kita menjemput pembicara kita iaitu Profesor Datuk Insinyur Dr. Haji Wan Ramli bin Wan Daud untuk memberi kupasan tentang uh, kewujudan kincir air di Malayonesia. Mungkin ramai tertanya apakah atau di manakah sebenarnya lokasi atau keluasan Malayonesia itu. Eh? Ayuh kita sama-sama pelajari uh, dan berkongsi ilmu. Dipersilakan yang berbahagia Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillah bi'alamin. Assalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera dan selamat pagi kepada um, <coughs> uh, semua. Pertama sekali saya uh, amat uh, terima kasih kepada Prof. Datuk Sri um, kerana uh, sudi bersama kita pada pagi ini. Um, dan kedua saya juga uh, amat bersah kerana uh, Prof. Uh, Dr. Mariam Jamilah uh, Ghazali ya, yeah, iaitu seorang anak-anak sahabat saya ya, yeah, Ustaz Dr. Ghazali uh, Basri um, dan uh, sudi untuk uh, menjadi moderator pada pagi ini. Walaupun waktu saya uh, apa, mendapat ijazah dia belum lahir lagi katanya. Uh, itu muda ya baru mendapat profesor uh, tahun tangpas. lepas ya. Um, jadi um, pada pagi ini uh, saya akan uh, berkongsi tentang uh, etno-teknologi Melayu iaitu salah satu uh, bidang penyelidikan saya um, Apa itu etno-teknologi? Ialah teknologi yang dihasilkan uh, oleh uh, masyarakat atau tamadun sesuatu ya, itu disebut sebagai etno-teknologi Jadi teknologi modern pun kita boleh juga mengatakan bahawa uh, itu adalah etno-teknologi um barat ya kebaikannya dihasilkan di barat. um dicipta di barat ya dan sebagiannya juga dicipta di tempat lain. Um cuma um, masalah dengan uh, tamadun Melayu ni ialah um persepsi umum ya yeah, ialah uh, orang Melayu ni tak pernah ada teknologi sendiri atau sains sendiri dan uh, hanya mendapat ilmu dari tamadun lain, ya. Terutama dari tamadun Islam dan muka akhir ini dari tamadun Barat. Um, barat itu termasuklah juga China, India dan apa ni Jepun dan Korea, ya, yang um, um, membudayakan ya, uh, budaya Barat tu. Jadi uh, antara tujuan uh, kita mengkaji teknologi ini ialah untuk menyerlahkan sumbangan uh, sains dan teknologi uh, Melayu. Ya. Uh, mungkin setelah orang kata mana ada ya, sains dan teknologi Melayu. Tapi nanti saya, kami akan tunjukkan. Um, sebelum itu saya juga ingin perkenalkan Akademi Sains Islam Malaysia. Um, itu salah, so, sa, salah sebuah uh, NGO uh, Melayu Islam yang um, Uh, mempromosi ataupun menggalakkan kajian uh, sains dan teknologi Melayu Islam ya uh, dan bertujuan untuk menghasilkan uh, sains dan teknologi uh, modern uh, yang berteraskan uh, tamadun Melayu dan Islam. Uh, itulah uh, perjuangan uh, Akademi Sains Islam Malaysia Asasi dan kami antara Kumpulan yang banyak sekali mengkaji ethnoscience dan etnomedisin Melayu um dari sejak tamadun Melayu bertulis iaitu sejak uh, zaman pra-Islam lagi hinggalah ke zaman sekarang ya jadi kita juga terlibat dalam uh, gerakan pengislaman dan uh, kita perluaskan lagi kepada pemperibumian ilmu juga yang jauh lebih besar daripada pengislaman. Dan, um, tapi komponen terbesarnya ialah pengislaman Melayu. Ya. Baik, uh, saya um, akan terus um, memulakan pembentangan saya. Saya akan uh, mula mengkongsikan uh, presentasi Jadi pada pagi ini saya akan tentang uh, kinci air Melasi Melayu Nesia ya. air Malayu Nesia. Wow. Satu kajian awal. Um, memang tak banyak ada kajian tentang kinci air ini ya secara ilmiah. Uh, walaupun terdapat um, banyak uh, tulisan tentangnya tapi yang secara ilmiah um, belum lagi Uh, belum lagi ramai yang yang cuba eh uh, mencuba dalam uh, bidang ini ya yeah. setakat ini yang saya tahu hanya satu makalah saja yang dituliskan oleh uh, apa penyelidik di Atma dan di FKB yang saya akan tunjukkan kemudian. Um jadi umum tahu bahawa di eh uh, rantau Malaysia, Malaysia ini Ya, makanan ruji uh, orang Melayu, orang Melayu Indonesia ialah beras ya, dan padi. Jadi uh, untuk menghasilkan padi, ya, memerlukan air yang banyak terutama pada waktu menanam semayan padi. Ya, pada permulaan menanaman uh, padi itu kita perlukan banyak air. Walaupun hujan ya, turun sepanjang tahun dan cukup untuk menanam padi, ya um tetapi um kita dapati bahawa sawah padi ini a um, kedudukannya um, mungkin jauh daripada sungai ataupun uh, terlalu luas ya untuk hanya menyalurkan uh, air uh, secara biasa ya dan Jadi petani petani Malaysia menyelesaikan masalah pengairan ini dengan membina empangan ya. Itu merupakan penyelesaian yang uh, awal dalam sungai daripada palak kayu dan batu hingga setinggi 5 meter ya. yang paling tinggi yang saya dapat kesan untuk menakung air dan membina turusan dan pembuluh air untuk mengalihkan air sungai dari empangan ke sawah. Ya. Jadi orang Melayu tahu buat empangan tapi empangan yang kecil-kecilan lah yang dibuat daripada kayu balak atau uh, batu. Ya. Um, jika empangan tidak cukup tinggi untuk menghantar air ke sawah yang jauh atau luas, ya. jadi dari segi kejuteraan kita, uh, kita perlukan ketinggian yang secukupnya. Ya supaya air itu boleh mengalir uh, sampai ke hujung sawah. Ya. Jadi ataupun aras air sungai terlalu rendah ya untuk empangan. Uh, Jadi kalau buat empangan pun uh, masih tidak mendapat ketinggian air uh, yang diperlukan untuk mengalirkan air ke seluruh sawah. Ya. Jadi <coughs> uh, petani Malaysia membina kincir air untuk mengangkat air dari sungai ke arah setinggi yang membolehkan air disalurkan ke sawah yang jauh. Jadi uh, itu tujuannya dibuat uh, kincir air. Ya. Pertama untuk mendapatkan ketinggian. Jadi dalam kincir air itu ada uh, cara untuk mengangkat air itu ke arah setinggi. salurkannya ya. ke sawah. Baik, pada mulanya, tajuk kajian ini ialah uh, kincing air Melayu. Ya. Um, pada awal kajian saya lah. Tetapi setelah mendapati kincing air yang super rekayasanya, dijumpai juga di Myanmar, Kemboja dan Vietnam. Ya. Jadi istilah Melayu itu kurang tepat. Maka istilah yang lebih sesuai perlu dicari untuk mencakup rantau ini iaitu Masuk juga di kawasan Myanmar, Kemboja dan Vietnam. Lokasi kincir-kincir air di ketiga-tiga negara ini ialah di kawasan yang dihuni oleh suku Mon dan Cham, ya, dan beberapa suku lain lagi. Penutur bahasa Melayu Polinesia, ya, ini istilah yang digunakan oleh uh, linguistik pakar uh, linguistik Professor uh, Blas ya. Melayu Polinesia dan apa linguistik lain. Um iaitu salah satu cabang besar bahasa Indonesia di rantau pantai benua dan kepulauan-kepulauan Asia Tenggara, ya. Termasuklah uh, bahasa Melayu, ya. Jadi uh, suku Mon dan Cham ni ialah suku yang uh, serumpun dengan orang Melayu di uh, Semenanjung dan juga di uh, Alam Melayu dan mereka menutur bahasa uh, Austronesia satu cabang bahasa Indonesia iaitu bahasa Melayu Malaysia. Pada tahun 1950, seorang etnologis Inggeris ya, bernama George Samuel Windsor Earl uh, menamakan rantau yang dihuni penutur bahasa Melayu Polinesia ini sebagai Melayu Ya. Uh, ini perkataan penting ini, Melayu -Nisia dalam Journal of the Indian Archipelago and Eastern Asia ya pada tahun 80 uh, sorry pada tahun 1850 uh, agak dah uh, 140 tahun ya eh, 190 tahun ya eh. hampir uh, 170 tahun maaf saya um, jadi um, menunjukkan istilah itu sudah ada sejak itu cuma um, tidak digunakan ya selepas itu. Emm um, juga mencipta perkataan uh, Indonesia ya dengan ejaan INDU Indonesia yang kemudiannya diubah kepada Indonesia oleh uh, sarjana lain terutama uh, sarjana uh, Jerman ya dan juga sarjana uh, Belanda ya yang um, mula menukarkan uh, uh, Dutch East Indies itu kepada Indonesia ya? menjelang abad yang ke-20 ya? dan itulah uh, digunakan oleh uh, para pejuang uh, kebangsaan dan kemerdekaan Indonesia ya? menggunakan istilah di Indonesia berbalik kepada um Istilah Malayonesia mengambil inspirasi daripada Earl dan Blas Profesor um, Emeritus Dr Shahri Muhammad Zin ya yeah, dalam cipta istilah Malayonesia ya yeah, bagi rantau geografi dihuni oleh penutur bahasa Melayu Polinesia. Dan istilah ini telah mula digunakan oleh uh, oleh uh, sajana lain ya uh, seperti uh, Rofa, ya pada tahun 2016 dan juga Nur Fatini 2017 dan uh, sajana sajana lain selepas itu ya jadi istilah Malaysia ini kian uh, popular ya uh, untuk uh, mewakili uh, uh, kawasan atau rantau geografi yang dihuni oleh penutur bahasa Melayu Polinesia satu cabang bahasa besar Austronesia. Maka tajuk kincir air Melanesia lebih sesuai untuk kajian ini. Jadi um, apa, dia, apa dia kincir air ini satu uh, gambar yang diambil ya oleh uh, uh, penjajah Belanda eh. Ya. Uh, jadi orang Melayu, orang Indo Melayu, orang Indonesia ya, tidak mencatat sejarahnya sendiri ya. Banyaknya dicatat oleh bangsa lain, terutama oleh penjajah ya. Sebab penjajah ada sarjananya yang mengkaji tamadun uh, yang dijajah. Baik. Ini merupakan uh, gambar terawal yang saya dapat kesan uh, tentang ke kewujudan kincir air uh, Malaysia ini. Um, ada kesilapan ya? Ada apa-apa yang kami boleh bantu, Prof? Tak, dia ter, ter, terkehadapan, ter maaf saya. I see. Okay. Ah. Baik. Um, Kincai Malaysia uh, terdiri daripada cakra roda buluh yang diikat beberapa baling-baling anyaman buluh dan beberapa koraku buluh di bingkainya ya yeah, yang uh, berputar keliling sumbu atau ganda kayu ya yeah. um, this um saya mendapat a uh, sebagian daripada istilah ni daripada ya yeah, melalui uh, pelajar apa bekas pelajar PhD saya yang uh, menjadi pensyarah di universiti Padang. Um, ceker dan uh, roda bulu itu diputar oleh penolakan aliran air sungai daripada baling-baling anyaman buluh di pinggannya. Jadi kita boleh nampak um, di pingkai ini ada baling-baling ya. Dan yang dibuat daripada anyaman buluh seperti ini. Dan ceker dan roda ini dipukuhkan oleh jejari-jejari dan bingkai-bingkai cekra buluh pengukuh. Ya. jadi kita dapat bingkai-bingkai uh, yang lain yang mengukuhkan uh, ini dengan jejari daripada sumbu. Itu. Um, kemudian di uh, kelilingnya dipasang poraku buluh. Ya. Poraku buluh. Peraku ni atau peraku, ialah uh, satu istilah yang digunakan oleh orang Melayu uh, dan um, kita boleh kesan perkataan ini dalam daftar uh, apa? Daftar kata uh, untuk dialek uh, Minangkabau, eh, diambilan yang disusun di yang ditebikkan oleh Dewan Bahasa dan Pusaka, eh Peraku, peraku adalah uh, tabung buluh yang digunakan untuk mengisi air atau makanan yang dibawa oleh orang Melayu uh, sama ada ke sawah ataupun uh, ketika mengembara ya jadi itu poraku Oleh kerana poraku tidak lagi digunakan jadi kita pun dah lupa apa dia poraku um, sebenarnya kalau kita tanya orang Padang pun dia tak tahu poraku tu apa ya kalau saya tanya dia kata poraku tu pelantar pelantar dikinci tak betul ya sebab uh, kalau lihat daftar kata Minangkabau tu uh, yang diterbit oleh Dewan Bahasa itu peraku ialah tabung buluh ya untuk mengisi air jadi di sini orang Melayu menggunakan uh, peraku sebab peraku memang dah ada dalam uh, digunakan oleh orang Melayu untuk mengisi air jadi um, orang Melayu telah me memasang peraku ini ya um pada um, kincir air ini untuk mencedok atau menangguk air ketika poraku itu tenggelam di dalam air dan ketika di puncak chakra poraku bulu itu menuang atau mencurah air itu ke dalam sebuah besut kayu besut ya satu lagi istilah yang juga hilang dalam uh, bahasa kata Melayu moden ya. Hanya tinggal kuala besut sajalah. Yang kita tahu ya bila tanya apa dia besut, tak tahu dia kata kuala besut, ya. Yang terletak di atas sebuah planta menara yang tinggi, ya. di sisi kinci. itu dia besutnya. Dan busuk tu dia akan mencurahkan air itu ya, kepada peluang Kincai, ya, peluang kincai satu lagi, ya, sama ada peluang kincai atau peluang air, ya. buluh yang mengalirkan air itu ke turusan atau pembuluh yang menyampaikan air itu ke sawah padi, ya. Jadi kita lihat bahawa dalam uh, teknologi ini ada banyak perkataan untuk komponennya yang telah hilang dalam kosakata kata Melayu ya model. Um dan uh, ada implikasinya ya. Dia apabila kita uh, menterjemah uh, teknologi dari barat ya kebanyakan penterjemah menggunakan nama ya terbitan ya kata terbitan, nama terbitan ataupun uh, maj, kata majmuk ya. Jadi menyebabkan uh, terjemahan itu lebih panjang daripada karya asap Ya. Kalau kita menggunakan uh, kataan asli Melayu tentang komponen-komponen uh, teknologi moden, kita akan uh, memendekkan juga uh, terjemahan kita. Ya. Taklah terlalu panjang. Ya. Nanti saya akan bincangkan lagi tentang perkara ini. <tuh> itu peluang kincir. Ya. Jadi, uh, usut ni mencurahkan air itu ke Uh, peluang kincir. Ya. Uh, kita lihat uh, uh kincir air ini cukup tinggi ya, dan uh, mencurahkan air ke pembuluh yang di pelantar yang tinggi. Ya. Jadi ulkan itu, air ini boleh dihantar jauh ya, ke sawah. Ya. Uh, jadi kalau sawah itu luas pun dia boleh hantar lagi air ini sampai ke sana. Baik, Uh, di manakah uh, lokasi kunci air Malaysia Indonesia ini? Saya mengambil peta yang diterbitkan uh, oleh uh, Earl ya, dalam uh, karyanya pada tahun 1850 ya, uh, untuk beri sikit uh, data latar belakang sejarah ya, sebab sebahagian daripada uh, lokasi ini di, di dapati daripada catatan uh, sejarah ya. dan sebagainya masih ber, berfungsi sampai ke hari ini. Um, Kinche Malaysia di, dikesan dalam sejarah ya, wujud di uh, pertama sekali di Myanmar ya. uh, Yid, Myanmar Maaf ya, ada, ada salah sikit. Uh, yeah. uh, video saya tertutup eh. Maaf. Wow. Kejap uh, lah eh, saya nak betulkan Okey, baik. Sementara itu, um, semua saya nak ambil kesempatan untuk maklumkan uh, pada hujung uh, sesi wacana ini kita ada sesi bergambar ya. jadi mohon kerjasama semua um, peserta yang ada pada pagi ini untuk uh, tunggu sehingga habis sesi wacana. Okay, terima kasih. Silakan Datuk. Dah okey ke Datuk? Dah okey. Okey silakan. Maaf ya um, sebab ada masalah uh, video tadi Uh, baik, lokasi yang um, dikesan dalam sejarah uh, wujud di Yid, yeah, Myanmar yang di uh, gambarnya diambil oleh uh, seorang uh, pegawai British bernama Kerry yeah, pada, pada 1902 uh, Yid uh, di sebelah barat uh, Myanmar uh, di kawasan gunung. Ya. Um, dalam uh, satu uh, makalah um, orang Belanda, Bungkat yang agak baru, iaitu pada 2008, menyatakan bahawa tanah uh, uh, <coughs> Air ini terdapat di tanah tinggi Jambi, ya, Sumatera pada tahun 1674 ya, yang mungkin uh, dalam uh, rekod Belanda ya, pada 1674. Itu saya, saya rasa uh, catatan yang terawal ya, uh, tentang kewujudan uh, NCI di Jambi. Ya. Yeah. Um, kemudian Raffles juga ya, uh, pernah jumpa di Sungai Kuantan ya. Sungai Kuantan ni um, merupakan anak sungai kepada Batang uh, Indragiri ya. Uh, ini di Riau, Indragiri ya. Um, di kawasan uh, gunung ya. Uh, ada apa? Teluk Kuantan uh, ya dan uh, Sungai Kuantan dan di situ uh, Raffel menemui uh, Air ya, pada tahun 18, uh, 18 ya, um, beliau menerbitkannya dalam uh, pada tahun 1835 tapi catatannya menunjukkan dia menemui Kinca Air ini uh, ketika dia mudik uh, batang Indragiri itu ya, uh, sampai ke uh, Teluk Kuantan uh, dan telah Uh, menemui kincir air di situ. Ya. Kemudian di Malaysia sendiri, ya, pegawai-pegawai uh, British telah men, uh, mencatatkan ya, kewujudan uh, uh, kewujudan kincir air ini. Kebaikannya di Negeri Sembilan dan juga di lipis faham ya um, kalau kita lihat ya juga di kualiti lah, ya, pada tahun 23 ya. jadi kalau di uh, semenanjung ini catatan paling awal ialah pada tahun 1877 ya uh, di di jempol ya tapi saya kira, saya pernah cuba mencari uh, ada lagi ke cincin air ini di jempol atau di jelebu dan juga di uh, Kuala um, jawapannya tak ada lah. Ya. Dan tak ada juga orang yang tahu untuk membina uh, kincir air Melayu ni di uh, Negeri Sembilan. Ya. Itu satu kerugian lah. Ya. Um, jadi um, memang banyak di uh, Tanah Melayu tapi kebaikannya di Negeri Sembilan dan ada satu di Lipis, ya, di Pahang. Um, di Sungai Lipis lah katanya. Ya. Yeah. Uh, dekat Kuala, Kuala Lipis. Ya. Yeah. KCI yang masih beroperasi yang kita boleh uh, uh, lawati. Uh, pertama ialah Kinci Air Talawi Sawah Luntur di Sungai Umbilin, Sumatera Barat. Ya. Yeah. Sungai Umbilin ni bukan anak sungai uh, di pegunungan uh, yang juga bukan sumber uh, pata indragiri ya. Uh, jauh, jauh sampai ke Sumatera Barat ya. Uh, uh, tak, uh, lebih kurang 60 km daripada Kota Padang ya. Ah uh, Sungai Umbilin ni ya. Uh, dan di situ masih ada eh uh, air. Dan di kawasan Umbilin ni ada banyak ya, ada satu lagi kincir air Kembal tiga. Ya banyak ada tiga uh, kincir air uh, sekali uh, pada satu satu uh, satu lokasi ya tiga sekali jadi uh, dan air itu dikumpulkan ya jadi maknanya uh, kadar ahli air yang dihasilkan daripada kincir air kembar tiga rumah banyaklah ya dan kincir air ini pun agak uh, sangat tinggi ya, berbanding dengan kincir air yang lain nanti saya akan tunjukkan. Jadi itu lokasi Sungai Kuantan dan Sungai Ombilin. Ya. sungai Kuantan di, ke, masih dalam Provinsi Riau. Ya. bukan anak sungai kepada Batang Indragiri. Ya. satu lagi ialah ha, KCI di Sungai Manau, Jambi ya yeah. uh, sungai mana ni bukan anak sungai kepada batang batang hari ya yeah. iaitu sungai yang ada di di Jambi ya yeah. di Jambi um, jadi um, kita lihat bahawa kincir air ni tak ada di Jawa atau di Borneo ataupun di kepulauan yang lain ya yeah. uh, uh, mungkin sebab uh, di Jawa mereka uh, apa, menggunakan uh, uh, ketinggian yeah, uh, gunung untuk mengalirkan air ke sawah. Yeah. Jadi kita dapati bahawa sawahnya uh, di lereng bukit. Yeah. Jadi tak tak perlu mengangkat air dari bawah, terus air dari atas saja. Jadi uh, tak ada kincir air uh, Malaysia di Jawa. Yeah. Di Jawa yang ada kincir air ialah selepas Belanda datang. Belanda membina beberapa kincir air untuk mengisar uh, apa? mengisar gandum eh untuk menghasilkan tepung uh, untuk digunakan oleh uh, orang Belanda lah untuk membuat roti dan sebagainya ya. Uh, itu yang disebut oleh Boomgaard pada tahun 2008 ya. Uh, Boom Guard yang mengatakan bahawa uh, di Jawa memang tak ada kincir air tradisional yang ada hanya di uh, Sumatera, ya, yeah? di Jambi. Ya. Yeah? Um, di luar uh, Indonesia dan Malaysia ni, eh, kincir air yang rekaisa yang sama ya, yeah? dijumpai di Sungai Cham, Pulong, Vietnam. Ya. Yeah? Di utara Vietnam. Ya. Yeah? Di kawasan pegunungan juga Uh, kawasan ini diduduki oleh uh, bukan uh, warga etnik uh, Han uh, Vietnam, ya, tetapi uh, warga uh, pribumi ya, yang termasuk juga orang-orang uh, Mon dan sebagainya yang bukan penutur bahasa Estonia bersama dengan beberapa suku kaum yang menutur bahasa austro Ya juga di situ. Um, dan kincir air di Sungai Siem Reap, Kemboja ya. Uh, di sini memang banyak di, di um, Sungai Siem Reap ni, ya, uh, ada banyak kincir air. Uh, dan di bandar Siem Reap itu um, uh, um, uh, kincir air ini dibina semula, ya, dan diletak sebagai Uh, uh, seperti museum ya, menunjukkan inilah uh, teknologi asli uh, orang uh, Kamboja ya, uh, dan saya kira ini di, dibuat oleh orang Cham ya. Uh, kalau ditanya uh, banyak yang bina sungai di Sungai Simrit ni yang membina uh, kincir air yang kecil-kecilan di sepanjang sungai ini uh, adalah orang Cham. Ya. Uh, yang tak ramai, yang banyak tinggal di uh, sekeliling uh, Tasik di Sabtu dan juga di uh, uh, Sungai Simret dan Sungai Mekong eh, sampailah ke pantai ya. um, dan itulah sebabnya saya um, menukar uh, bukan hanya Melayu tapi uh, Melayu Malaysia ya. iaitu uh, juga uh, masuk Uh, kawasan Vietnam dan Kemboja dan juga uh, Barat Myanmar. Ini uh, inilah kincir air tadi ya di Jambi, Sumatera Tengah. Sumber dari kolektif, saya tak, tak pandai cakap bahasa Belanda ya. Eh. Open Museum, Collective Stichting National Museum dan uh, well cultural ya uh, peradaban atau budaya dunia ya museum uh, budaya dunia uh, dan ini di uh, di Jambi ya Sumatera tengah ya dan juga uh, orang Belanda menggunakan kaitan cinci ya maknanya orang Belanda me -me transliterasi uh, dalam bahasa Melayu kepada kinci. 21 hingga 21. Jadi sini saya ingin menunjukkan uh, video ya. Uh, HCI yang masih ada di Jambi. Uh, kita boleh lihat operasinya. Yeah. Jadi kita lihat ada ganda sumbu jari-jari. Eh, ini -jari. adalah uh, pengukuh Raku itu mencedok air ya yeah. uh, tu baling-baling uh, kali ini dibuat dari papan mungkin yang asal uh, anyaman buluh tu uh, digantikan ya yeah, dengan papan uh, kita lihat ah uh, orang itu menangguh air ya, dan maunya ke atas Ada dan mencurahnya kepada besut dan besut itu mencurahkan air ke peluang kinci. Ya ni kinci air uh, kembar tiga ya. Ada tiga. di sini tunjukkan dua daripada tiga tu. Jadi di sisi sebelah kanan tu kita nampak sikit uh, uh yang ketiga eh. um, jadi <coughs> kita lihat peluang pinca dan besutnya tu yang di atas sekali ni ada besut kemudian ada peluang pinca uh, yang panjang daripada yang pertama eh. yang pertama, kedua dan yang ketiga jadi air itu dikumpulkan dan dicurahkan pada eh pembuluh pada hujung thumb Ah video ada problem sikit eh? Ya. Dapat tak eh? Sebentar eh. Tak nampak kan? Eh? Ah, nampak pun, nampak. Nampak ah, videonya? Video tak nampak, gambar statik. Jadi masalah yang tadi lah juga tu. Sekejap ya, eh. saya cuba betulkan sekejap ya. Okay, sementara itu saya just, uh, cuma ingin memaklumkan bagi pautan kehadiran sebab ramai yang bertanya dalam ruangan chat ya, pautan kehadiran akan dikongsikan uh, pada hujung wacana. Ya? Sebelum kita apa, buat sesi bergambar nanti. Terima kasih. Okay. Uh, saya tahu masalah dia. Okey. Uh. Ah. Boleh ya? Eh? Okey. Teruskan ah, Datuk. Okay. Okey. So ini adalah video tentang uh, kincir air kembar tiga ya. Eh, di sungai Ombilin ya. Yeah, di uh, sawah luntur. Uh, dan kita lihat uh, tiga ya. Yeah. Kemudian kita boleh lihat uh, peluang kincir itu panjang ya eh, daripada yang pertama sampai ke hujung. Ya. Um. Okey, jadi ya, di bawah di sungai itu kita akan dapat ada empangan ya. Empangan yang uh, menyalurkan kebanyakan air itu ke ke um, kincir ya. Kalau kalau pergi ke Padang, ya, mintaklah uh, apa para wisata, ya, uh, untuk bawa ke sini ya. Uh, ni di bawah ni adalah uh, empangan yang dibuat ya. Jadi mesti ada empangan di tengah sungai itu, ya. Dan ya. jadi anak-anak uh, pun mandi di situ ya. Um, jadi pelancong juga dibawa ke sini ya. Eh. Tapi dia suka sampai sebab uh, tak ada jalan ya, eh. tak ada jalan uh, bertah sampai ke sini. Uh, jadi mungkin uh, kena naik uh, pacuan empat roda kot kalau nak sampai ke sini ya. Yeah. Uh, tapi dia tak jauh dari padang eh, tak jauh dari padang. Uh, kalau pergi erm um, minta lah dia bawa ke sini. Ya. satu yang sangat menajukkan. Ya. Ini antara kincir air yang terbesar yang masih beroperasi. Ya. Kincir air beroperasi. Paling besar. Ya. Dalam mungkin dalam 20 meter tinggi. Eh. Ya. 20 meter tingginya. Dan di sebelah kiri itu ya, peluang kince dan kemudian ada pembuluh yang membawa air itu ke uh, sawah. Ya, ke sawah yang sebelah kiri. Lah. Kita tak nampak tapi ada sawah di sebelah sana. Ya. Dan juga uh, perlu juga dilihat bahawa kawasan ini kawasan uh, bukit dan gunung. Eh. Jadi itulah tempat yang ada cik air. Um, air di Minang, di Padang. Di Padang sendiri pun ada Encik air. Ya. Uh, mungkin tak jauh dari kota Padang. Ya. Uh, tapi tak sebesar yang di sungai Umbilin tu. Ya. Uh, yang ini mungkin dalam 10 meter. Ya. Um, Uh, dan dia memang digunakan untuk pengairan juga lah. Kalau di belakang tu ada sawah ya. Dan uh, kita ya ada besut tu dan juga ada peluang kincir. Uh, peluang air ya, untuk menghantar air tu ke uh, sawah. Um, di Negeri Sembilan ya. Uh, kincir air. Um, ditunjuk dalam uh, buku pelancongan sebenarnya buku pelancongan ataupun buku tahunan uh, tanah Melayu eh yang diterbitkan oleh uh, penerbit uh, British ya eh. uh, jadi dia mengambil gambar dan dalam kemayakan buku-buku ini ya yeah, di UKM ada uh, banyak buku ini ya yeah, dalam uh, koleksi Asia Tenggara eh yeah. Um, sini kita boleh lihat uh, besutnya dan juga peluang kincir yang airnya turun ya, ke pembuluh untuk dihantar ke uh, ke, ke sawah. Ya. Uh, dan kita boleh lihat peraku yang uh, dibuat dari batang buluh ya. dan um, baling-balingnya dibuat daripada daripada Uh, buluh ya. Uh, anyaman buluh. Kita boleh lihat di sini. Lagi oleh Harrison pada tahun 26, uh, ini antara yang terbesar di hilah, ya. Dan kita lihat uh, bahawa apa ni paras air ini agak rendah banding dengan Uh, tanah tebingnya ya. itu salah satu dibuatnya lebih lebih besar daripada yang lain ya. Um, kalau tadi uh, yang kincir yang kecil tadi tu di uh, yang itu mungkin uh, sawahnya uh, mungkin lebih rendah ya. jadi tak perlu kincir yang besar ya. jadi kalau kita lihat kincir besar ni sebenarnya dibuat di kalau Uh, paras air terlalu rendah dan uh, paras sawah tu tinggi ya. Ini Kinjae Myanmar di Yid, ya di Myanmar yang di uh, gambarnya diambil oleh seorang pegawai British Kerry. ya. Uh, dan kita lihat juga ada empangan sungai itu. Kemudian uh, pembuluh ya Maaf saya apa ni peluang kincir ada besut dan juga poraku dan baling-baling ya jadi uh, rekayasanya berkuasa sama ya dengan yang di uh, yang di apa Sumatera dan juga di tanah Melayu. Itu juga kincir air di Sungai Cham Pulau Long, Vietnam um, kawasan ni di utara Vietnam ya, di pegunungan uh, Uluang ni adalah kawasan uh, uh, kawasan gunung eh, uh, dan uh, dihuni oleh uh, kaum asli ya. Uh, dulu mungkin <coughs> orang Cham ada di sini, tapi mungkin sebab uh, tanah apa Cham itu telah ditakluk oleh Dai Viet ya. Viet jadi yang tinggal hanyalah suku kaum uh, asli yang masih tinggal di pulau ini ya. Orang Cham yang beradab tamadun uh, berundur ke selatan ya dan akhirnya uh, pupus sebagai satu kerajaan, uh, hanya menjadi satu komuniti di Vietnam dan juga di Cambodia. Ya. Jadi komuniti minoriti sekarang. Uh, tapi mereka lah yang yang membina kincir-kincir uh, kinci -kinci air ini. Ya. Uh, dan kita lihat uh, um, mereka rasanya sama. Eh. Sama. Um, ke ada peraku, baling ada baling-baling. Ya. Ganda, kemudian ada besut dan ada peluang kincir ya yeah. ya yeah. dan di sebelah kanan tu ialah sawah padinya dan kincir ni tak besar eh, sebab uh, sawah padinya walaupun di kawasan pegunungan tapi um, sawah padinya di kawasan lembah eh? dan uh, sungainya pun di situ juga jadi kincirnya tak perlu besar sangat ya yeah? uh, dan tingginya cukup untuk menghantar uh, air itu melalui pembuluh yang kita boleh lihat ni uh, sampai ke Uh, sawah yang jauh ya. Dan di bawah ni kita lihat ada empangan ya yang dibuat daripada batu ya. sama juga seperti yang di Sungai Ombilin uh, dan juga di uh, di uh, negeri Sembilan uh, dan juga di uh, Myanmar. Dan di Siem Reap, uh, Sungai Siem Reap, di sepanjang Sungai Siem Reap tu ada kincir-kincir air yang yang lebih kecil. Tapi ada satu yang besar yang dibuat di, di bandar Simrit. Uh, tapi dibuat daripada, daripada besi. Tapi rekayasannya sama. Uh, untuk menjadi museum. ya eh? untuk uh, orang melihat. Patutnya dibuat daripada kayu dan buluh lah. Barulah jadi bahan museum. Tapi mungkin tak tahan. Jadi mereka guna rekayasan sama tapi uh, membuatnya daripada besi. Jadi saya tak ambil gambar tu, saya ambil gambar yang kincir air yang dibuat daripada kayu. Ya. di sepanjang sungai Simrip. Ya. Sepanjang sungai Simrip. Kita boleh lihat di sini ada dua. Ya. Dan kita boleh lihat di bawah tu ada uh, empangan. Ya. Empangan yang dibuat. Uh, supaya air itu makanya akan mengalir ke uh, kincir air itu. Ya. Dan kita lihat ada nampak ada peluang kincir tu ke kiri ya, samalah ya. Uh, tapi di sini dia buat daripada kayu baru-baru barang baik kali terakhir kincir air Malaysia telah dikaji ialah pada tahun 2011 oleh Gusri Akhiyar Ibrahim ya, 2011 uh, antara um, antara penulisnya adalah. Prof. Hassan dan um, daripada Fakulti Kejuruteraan. Ya. Yeah? Um, uh, tapi maknanya uh, meskipun demikian kajian itu menggunakan peristilahan teknologi mesin turbo moden ya, yeah? untuk memberikan teknologi kunci air itu. Ya. Yeah? Jadi mereka tidak berusaha untuk mendapatkan uh, istilah asli bagi setiap komponen uh, itunya. Ya. Yeah? Um, jadi oleh itu um, dengan membaca karya ini kita tak dapat tentukan uh, asal usul teknologi kincir ini kerana tak ada peristiwaan uh, asal asli uh, komponennya iaitu tak ada langsung tentang koraku baling-baling dan peluang kincir ya. Dan satu lagi, uh, kincir air kesultanan Melaka yang telah dibina di tebing Muara Sungai Melaka itu sebenarnya tidak berasaskan sejarah atau arkeologi. Ya. Uh, Pertamilah, perkayasa <tum> uh, <mereka> yas, <tum> <mereka> yas, <tum> yas, um, uh, kincir air kesultanan Melaka itu mengikut um, rekayasa uh, Noria atau Naura, ya, dari Syria atau dari Sepanyol ya. uh, tiada rekod sejarah bahawa teknologi itu uh, um, meresap ke sini ya. um, jadi kalau kita lihat um, tulisan uh, pihak museum uh, Melaka katakan uh, ada dalam sejarah Melayu eh, saya membuat um, uh, kajian. Um, saya telah mencari uh, kinci air dan juga berbaling baling-baling, ya. Di dalam uh, Malay Concordance, ya, yang uh, mengumpulkan kebanyakan manuskrip Melayu, termasuk sejarah Melayu, ya. Jadi gelintaran perkataan kincir di laman Malay Concordance itu yang dibangunkan oleh Uh, Australian National University itu uh, yang uh, mencari kata ini dalam banyak sekali uh, manuskrip manuskrip Melayu mendapati um, mendapatkan ini tidak ada di dalam sejarah Melayu. Ya. Mungkin uh, kalau Malay Concordia ini tidak memasukkan semua perkataan, tapi saya rasa semua perkataan yang ada dalam sejarah Melayu itu telah dimasukkan. Ya. Tapi tak jumpa. Ya. Uh, yang jumpa dalam uh, Hikayat Zulkarnain dan Hikayat Raja Bikramasakti. Ya? Dan kinci, kata kincir itu ada sekali saja uh, ada dalam setiap uh, manuskrip ini uh, dan makna kincir itu pun tak dapat dikesan. Ya? Uh, mungkin menunjukkan kepada uh, kalau di Hikayat Raja Bikramasakti ini menunjukkan kepada Uh, hiasan kepala uh, sang putri ya dan uh, hikat zukunai ini um, kincir itu dijumpai um, uh, dalam pengembaraan uh, Zucranain dijumpai di uh, di tepi laut ya uh, jadi tak pasti kincir air atau tak ya uh, lautnya bernama Bahru Kudrat ya yeah. uh, laut Kudrat Uh, tapi tapi tak tak disebut kince air ke atau angin hanya dikata kince um, ya yeah, ada bertemu kince di Baharul Kudrat ya yeah, tak uh, rujuk pada Malay Concorde ni dan cari uh, istilah ni maka kince dalam kedudukan masjid ini bukan kince air lah, ya yeah. satu ialah uh, hiasan pada uh, hiasan uh, kepala sang putri uh, itu dalam hikayat Raja Bikrama Sakti dan satu lagi um, tak disebut kinci apa tapi di tepi laut yang bernama Bahru Kudrat ya. baik um, jadi kalau kita lihat pada sejarah kinci air ya, dunia dari segi sejarah teknologi kinci air ramai sejarawan teknologi kinci air seperti Fikri Hasan ya, Uh, yang menerbitkan karyanya 2011. Adriana Di Miranda, Di Miranda ya, 2007. Terry Reynolds tahun 1983 dan Besar Laffer tahun 1935 bersetuju bahawa asal usul kincir air adalah daripada tanah tinggi Iran ya, pada kira-kira 200 sebelum era bersama atau sebelum Masihi ya. Uh, saya guna convention era bersama ya, Uh, supaya tidak ada rujukan kepada uh, keagamaan. Uh, kincir itu dikenali dengan nama daulab yang bermakna roda atau cekra. Ya. Daulab itu istilah asal yang di Iran. Kemudian teknologi ini kemudian tersebar ke barat melalui Irak, Syams, Mesir dan Andalusia. Al-Andalus ya asalnya. Al-Andalus. Timur melalui Turkistan, India, China dan alam Malaysia. Itu yang mengikut teori uh, uh, te te apa? penyebaran teknologi kincir air ya? yang disusul oleh para sejana ini. Boomgaard sejana Belanda 2008 cadangkan kincir air Malaysia ini berasal dari China. Kerana katanya ramai pelombong-pelombong Cina telah mula melombong timah di Pulau Bangka hampir dengan Pantai Timur Sumatera pada tahun 1674. Tapi tak ada bukti yang kukuh. Dia hanya uh, bukti yang uh, tak ada bukti yang kukuh iaitu tak, tak boleh nak menyambung antara kehadiran Cina itu di Borak Bangka, pelombong-pelombong Cina itu dengan uh, kincir air yang jauh ke pendalaman ya, hari sampai ke Kuantan, Teluk Kuantan uh, dan Marsel ke Sungai Manau ataupun ke utara sikit uh, Indragiri sampai ke Kuantan dan sampai ke itu agak jauh ya. Um, bukannya di tepi pantai ya. um, kincir air Melayu ini di tanah tinggi ya. maknanya di tengah-tengah Sumatera itu ya. di um, jauh juga kalau teknologi itu nak di um, nak dipindahkan ya, daripada pelombong Cina di Pulau Bangka sampai ke situ ya. Um, jadi cuma cuma satu hipotesis oleh Bengkak Baik, dari sisi sejarah, uh, kita lihat um, kincir air yang terkenal ya, ialah kincir air Vitruvius. Ya. Vitruvius ialah uh, seorang <coughs> jurutera dan uh, ahli sini bina, ya, Vitruvius yang mengarang buku di arkitektura ya, dalam bahasa latin uh, pada 27 sebelum era bersama iaitu pada zaman Uh, zaman uh, penjajahan Rom uh, kawasan uh, uh, tamadun Yunani ya yang termasuk juga Mesir, Palestin, Palestin Cham ya dan Turki ya. Um, jadi uh, eh menulisnya dalam bahasa Latin ya iaitu bahasa uh, Rom ya dan merupakan eh uh, Buku pertama tentang uh, kejuruteraan dan uh, seni bina eh, yang boleh dikesan dalam sejarah. Ya. Dan buku ini dalam bahasa Inggeris, terjemahkan dalam bahasa Inggeris, ada di Pustakaan Tun Sri Lanang. Eh, kalau siapa nak baca. Ya. Um, ini adalah Kincai no Noria atau Na'urah kalau bahasa Arabnya di Hama Syria ya masih ada lagi dan inilah yang uh, rekayasa yang digunakan untuk membina um, incai kesultanan Melayu ya uh, jadi sebenarnya tak ada uh, bukti bahawa incai ini iaitu Naurah ini sampai ke sini sebabnya tak ada perkataan Melayu yang uh, hampir sama dengan Naurah. Ya. Saya sengaja letak nama Noria sini. Ya. Noria ni ialah perkataan Sepanyol. Ya. Sebab um, kincir air ni yang rekesan yang sama ada di Al-Andalus. Ya. Kalau pernah pergi ke Godoba, ya, tepi uh, masjid tu ada sungai kan. Uh, dan di, di sungai itu ada beberapa pulau dan di setiap pulau itu ada oh, apa ni kincir air ini. Tapi tak tak berjalan lah banyaknya dah patah dan rosak. Ya. Tapi masih ada. Ya. Dan itu dipanggil Noria. Jadi nampak ada kesan nama itu. Ya. Ha, daripada nama Arab di Syams itu, Naurah. Ya. Tapi sampai ke Al-Andalus, Noria. Ya. Jadi kita boleh Ad, ada hubungan uh, dari segi bahasa ya dan menunjukkan bahawa asal usul Noria itu adalah datangnya dari Syria ya uh, dan kita tahu bahawa uh, khilafah uh, Bani uh, Bani Umayyah ya uh, uh, lari setelah kalah kepada Bani Abbasiyah sebahagiannya lari ke Al-Andalus dan uh, membina khilafah di sana khilafah Uthman apa ni Umayyah Umayyah ya di Cordoba ya dan jadi mereka membawa tukang-tukang uh, dari Syria ke Cordoba dan mereka lah yang membina noria itu dan uh, oleh kerana mereka dari Syria jadi mereka namakannya Naurah juga tapi setelah sekian lama beberapa ratus tahun kata itu berubah kepada Noria dalam bahasa Sepanyol. Saya cuba pula melihat uh, dalam uh, sejarah Cina eh um, uh, daripada Sajana uh, sejarah teknologi Cina iaitu Profesor Needham ya dalam bukunya pada tahun 1965 um, sekarang ni di University Cambridge ya um, ada pusat ha, kajian uh, uh, Cina ya yang diasaskan oleh Needham ya um, dan itulah banyak kajian tentang uh, teknologi sains dan teknologi Cina. Ya. Dan ini adalah salah satu gambar daripada satu uh, buku manuskrip uh, yang yang uh, diterbitkan pada tahun 1313 13 era bersama ya. oh, Nung, ada bukunya bernama Nung Shu iaitu buku pertanian dan uh, kinci air tabung buluh ya, Tung Cho, ya. Tung tu tabung lah, ya, Tung Cho. Tung Cho O. Begitulah lebih kuat. Uh, saya tak, tak tahu macam mana nak uh, menyebutnya dalam bahasa Cina ya. Uh, pada awal tu saya boleh sebut sebab saya minta uh, bekas pelajar PhD saya uh, yang menjadi profesor di University of Nottingham di Roga tu untuk menterjemahkan sebahagian daripada manuskrip ni dan um, dia ada sebutlah um, Tung Cho ya lebih lah ya. iaitu kincir air tabung buluh dan kita boleh lihat uh, di sini uh, ni tabung-tabung buluh tu tapi dia panggil tong ya. tong atau tong lah kita sekarang panggil tong tu mungkin daripada kataan Cina lah ya. dan um, uh, cekera atau roda ni dibuat daripada buluh ya. dia ada uh, sumbu ataupun ganda ya dan ada jari dia kurang sama tapi dia tak tunjuk uh, sangat uh, berbaling mungkin uh, orang yang mulukis ni tak berapa pasti macam mana uh, apa air ini beroperasi uh, tak ada tak ada baling-balinglah eh. sepatutnya adalah dia hanya ada uh, peng, apa palang antara dua cakera ni tapi tak ada perbaling mungkin kesilapan uh, penulis lah ya. Yeah. Um, dan uh, air ini dicurahkan kepada uh, uh, besut lah kot ya. Yeah. Dan kemudian besut ini mencurahkannya ke sawah padi ya. Yeah. Di belakang tu adalah sawah padi. Um, ya, yeah. jadi mungkin mungkin juga um, uh, pernah bahawa uh, pincai air Malaysia ni berasal daripada China. Uh, tapi saya belum lagi uh, mengkaji sama ada uh, di kawasan mana um, kincir air ini ditemui. Ya. Um, dulu pun uh, kawasan Vietnam itu pun uh, dulu uh, pernah menjadi takluk Cina. Ya. Uh, dinasti Song banyak um, penyerang Cham, Champa di kawasan itu dan kadang-kadang telah mendudukinya sebelum uh, Dai Viet iaitu satu lagi suku uh, su kaum uh, Han yang uh, apa, menakluk dan menolak Champa ke selatan ya. Um, jadi uh, tak pasti di mana um, lokasi uh, kincir air ini ya. masih perlu ada kajian yang lebih kerana masalahnya em um, eh uh, manuskrip inilah bahasa Cina uh, purba eh tahun abad ke-14 um, Di Chengdu Sichuan ya yeah, Cina iaitu di pedalaman Cina kawasan uh, ya yeah, um, Sichuan barat eh ada um, kincir air tabung ni ya kalau mengikut istilah Cina lah ya tungcu tungcu uh, dia dibuat daripada buluh juga dan di sini kita dapati ada anyaman buluh juga seperti yang ni dan kita dapati juga ada besut dan juga peluang kincir ya ini juga daripada sumber nidam ya uh, pada tahun 65 Kemudian kincir air labu di Turkistan. Ya. Uh, ini diambil daripada uh, koleksi Rusia, eh, Sputnik, uh, ya. Sputnik Image. Um, gambar lama. Eh. Uh, tapi ini menggunakan tenaga uh, lembu eh, untuk uh, mengangkut air daripada sungai yang dalam. Ya. dan mungkin juga arus sungai itu tak kuat untuk menolak kincir itu sendiri. Jadi digunakan tenaga haiwan untuk memutar dan menaikkan labu-labu itu. Ya, untuk berlaku. Kyrgyzstan juga ada yang hampir sama ya. Ah dapati tapi kali ini dia menggunakan unta ya. Unta untuk memutar dan menaikkan air daripada uh, sungai yang arasnya agak rendah ya ataupun dari kolam yang rendah ya. Dan kita dapati um, <coughs> air yang dicurahkan ke pesut. Uh, ini ni di Kirgistan dan nama kencai ni disebut chige ya chige ada sikit-sikitlah bunyi kencai ya. kita tahu juga bahasa Melayu ni ada uh, kata pinjaman ya dari pelbagai uh, tamadun dari pelbagai bahasa lain ya. masuklah bahasa Turki dan Parsi ya. jadi di, uh, di Kirgistan ni inci itu diberi nama cige ya antara namanya uh, dan mungkin uh, ada hubungan dengan cinci ya uh, mungkin juga uh, asal usul inci Melayu ini adalah dari dari um, dari Parsi atau dari Kyrgyzstan ya di kawasan um, uh, Turki dan Parsi bukan dari China contohnya ya sebab kita tak menggunakan tong kita tak sebut a uh, um, uh, a apa ke tak ada ya yeah. kita sebut kinci ya dan a uh, kin, kata kinci yang ada dalam hikayat Zulkarnain itu juga agak lama sebab uh, katanya uh, manuskrip itu uh, mendahului sejarah Melayu eh manuskrip sejarah Melayu kalau mengikut catatan ya eh, catatan di uh, di apa concordance uh, Malay concordance tu ya. Ah uh, dia kata dia predates sejarah Melayu ya, predates Melayu. Dan um, kalau kita lihat uh, hikayat Sukunan istilah berasal daripada sana kan daripada, daripada uh, Timur Tengah daripada jajahan uh, takluk uh, Iskandar lah termasuklah Kyrgyzstan ya. Uh, Turki, Kyrgyzstan, Uh, sampai ke India eh, ya? itu jajahan takluk Zul Jadi um, jadi dalam tu dalam hikayat Kenain itu disebut Kinche ya di laut uh, Bahrul Kudrat katanya. Ya. Uh, saya perlu baca lagi um, hikayat Zul itulah untuk menentukan uh, konteks Kinche itu. Setakat yang diberi konteks dalam Melayu Concordant uh, tu tak tak banyak boleh kita tahu apa dia kincir tu. Mungkin kincir angin ya. Sebab dia uh, tepi laut. Ya, tepi laut selalunya kincir angin. Uh, walaupun kincir angin ada di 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 uh, kawasan pegunungan uh, Iran ya. Um, jadi mungkin juga daripada sini ya. Asal usulnya bukan dari China. Di Eropah kincir air digelar Noria perkataan Sepanyol yang diubah suai dari perkataan Arab bagi kincir iaitu na'urah. Nah, ini yang di apa hipotesisnya daripada Lofer tahun 35. Vitruvius, seorang jurutera dan ahli seniwana Rom mem memberikan kincir air bertimba yang digelar rota. Aqua, rota aqua. Ya, iaitu uh, uh, roda air. Jadi perkataan roda kita ni datang daripada Uh, bahasa Eropah lah sama ada uh, mungkin daripada Portugis atau Sepanyol ya yeah, sebab it, bahasa itu lebih dekat dengan bahasa Latin ya yeah. jadi rota tu bahasa Latin ya yeah. itu yang dalam bahasa Inggeris uh, rotary ya yeah, uh, roto misalnya itu semua datang daripada kataan uh, Latin ya yeah, yang seperti yang ada di Vitruvius ni rota uh, dan juga ditambah aqua rota aqua maknanya water wheel ya yeah. cakra atau roda air dalam bukunya di arkitektura buku 10 bab uh, <coughs> uh, bab 7 ya. Yeah. uh, perkataan bagi kincir air dalam bahasa Turki di Turkistan dan kerajaan ialah cige atau cakra kehidupan ya yeah. ada perkataan cakra di situ uh, kincir air labu eh. Cegar ni untuk kincir air labu. Menggunakan labu bukan uh, tong atau uh, peraku. Bahasa Myanmar, uh, yit ya. Yeah. Uh, yit adalah uh, juga nama kincir air itu. Bahasa Cina, sui cho, kincir air dan tong cho, kincir tabung buluh atau tong. Uh, seperti yang disebut oleh Davis tahun, um, um, 95 ini mendahului uh, Needham lagi um, bekas pengangkut air dari dalam sungai itu ya yeah, Noria mengangkat air di gelar al qadus al kadus ya yeah. tak ada langsung um, poraku ya air Cina, Tungco, Tabung buluh pengangkut air di gelatung atau Tong ya. Yeah. Inca air Malaysia tabung buluh yang mengangkut air dari dalam sungai ke atas Inca digelar peraku peraku ya iaitu perkataan dialek negeri Sembilan atau Minangkabau dan juga Minang ya di Sumatera yang bermaksud bekas kecil dari perbuluh atau upih untuk membawa air ya uh, um, yang mengarang buku apa dialek uh, negeri Sembilan ni Ibrahim Ismail ya dan diterbitkan pada tahun 2016 oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Ya. Jadi dari analisis bahasa saja pun kita tak dapat uh, mencantumkan sama ada uh, ada hubungan ya, mencantumkan hubungan Inca Air Melayu Indonesia ni dengan uh, Noria atau Naurah Naurah di Syria atau Noria di Spanyol atau Andalusia uh, atau dengan uh, Betulius, ya, Latin, rota, roda, rota equa. Ada. Um, yang ada mungkin yang paling dekat ialah dari Turki dan Kyrgyzstan. Turkistan dan Kyrgyzstan. Ya. Cige. Uh, kinci. Bunyi macam kinci lah juga. Ya. Dan kebetulan pula kata kinci ni uh, dalam manuskrip Melayu tu, ada dalam hikayat Zulkarnain. Ya. Uh, jadi uh, jadi di kawasan takluk uh, Zulkenal ni memang ada banyak kincir air. Ya. Uh, termasuk kincir air yang di Syria dan juga kincir air yang di uh, Turkistan, di Kazakhstan dan di uh, India dan sebagainya. Ya. Yeah. Um, dan dari segi analisis uh, bekas uh, atau apa untuk mengangkat air itu pun tak sama juga. Ya. Yeah tak ada kadus al-kadus ya tak ada kalau nak kata datang dari sana daripada Syria Syam tak ada tong pun tak ada kita tak guna kita bukan panggil kincir tong tak ya kita panggil kincir air saja tak ada tong ya um, tabung buluh pun bukan tong kita guna perkataan poraku ya poraku perkataan yang dikenali oleh orang Melayu yang membawa air ya, untuk mengembara ataupun ke sawah ya, yang asal lah. Sekarang ni memanglah bekas air macam-macam jenis kan sekarang. Uh, boleh beli macam-macam uh, di Shopee ya. Tapi tak ada yang bekas air buluh poraku. Ya. Uh, yang diperbuat daripada satu dari buluh dan kalau tak ada buluh daripada upih pun boleh. Upih ni um, iaitu dari pelepah um, lebah uh, eh eh uh, bahagian yang yang besar tu kat pangkal tu nah uh, itulah upih jadi kita boleh uh, guna upih tu untuk membuat a uh, peraku ya jadi dengan analisis ini kita tak dapat menentukan kecuali dari Turkistan atau Kirgistan dan juga melalui a uh, uh, perpustakaan yang ada perkataan kunci ni ialah eh uh, hikayat uh, Zulkarnain yang mendahului uh, manuskrip sejarah Melayu ya yeah. dan dalam sejarah Melayu pun tak ada ya yeah. um begitu juga kalau kita nak lihat uh, saluran air ya yeah. saluran air uh, keluar dari kunci air kalau noria atau pun aura saluran batu-bata yang menyalur air dia pakai batu-bata ya menyalur air digelar ekodak ya canal uh, dulu kalau kita pernah pergi uh, umrah atau haji ya sepanjang jalan ya ke daripada Mekah ke Mina di tepi lereng ada bukit ya sebelah kanan atau kiri ada ekodak ni. Tapi sekarang mungkin dah dah runtuh, eh? dah buang. Ekodak ni tak dipakai lagi. Uh, masa saya pergi dulu masih ada. Uh, dia macam parit ya, tapi uh, atas bukan di bawah. ni tapi di tepi lereng. Um, dan dikata itu adalah ekodak yang digunakan zaman Abbasiah ya untuk membekalkan air kepada uh, jemaah haji atau umrah sepanjang jalan ke mina eh? jadi boleh ambil air di, di sebelah uh, tak silap kanan ya eh? sebelah kanan untuk mengambil air yeah? um, itu aqueduct namanya um, dan kenapa aqueduct kerana kawasan Syria itu adalah kawasan Yunani ya yeah? uh, atau disebut dalam bahasa Inggerisnya uh, Hellenistic uh, civilization ya yeah? uh, Hellenistic maksudnya Uh, peradaban um, yang uh, mengikut peradaban Yunani. Ya. Uh, Helen, kalau Hellenic uh, civilization itu yang di di Yunani ini, iaitu di Greek. Um, tapi kalau Hellenistik ialah yang di luar pada Greek, yang meng, membudayakan, uh, yang mempunyai budaya. Bahasa Greek, ya. Jadi itu sebabnya digunakan ekwada uh, untuk ini. Tapi di Malaysia kita sebut peluang kince. Ya? Uh, peluang bukan peluang seperti yang kita sebut tu. Tapi mungkin ada hubungannya. Peluang ni mas mungkin uh, lubang eh? peluang, uh, lubang atau peluang <coughs> atau uh, apa corong keluar ya peluang atau lubang jadi kalau guna perkataan peluang opportunity juga merupakan lubang juga ya itu uh, peluang uh, untuk kita Sini, ya peluang jadi peluang kincir tak ada juga kepada atau uh, yang lain, lain tu ya uh, mungkin juga besut ya juga kataan asli layu ya um, tak ada di uh, kincir air yang lain. Ya. Um, dalam istilah kejuruteraan uh, ada satu saja istilah yang guna besok. Yang lain semua menggunakan nama terbitan. Nanti saya bincang lagi. Ya. Um, nama bilah anyaman buluh di bingkai kincir air Malaysia juga digelar dengan istilah Malaysia. Itu baling-baling. Ya. Kita tahu baling-baling uh, ni uh, untuk kince angin ya, baling-baling tu yang yang berputar bila dikena ke angin ya. Jadi kalau kita lihat dalam pantun pun ada kince uh, baling-baling ya, baling-baling berputar kerana uh, apa nih? Di kerana uh, angin ya, uh, berkuang macam itulah. ya. Um, jadi orang melayu, melayu menggunakan perkataan baling-baling ini juga untuk um, Uh, di uh, kincir air. Baling-baling ya. uh, yang ditolak oleh air. Ya? Seperti juga baling-baling biasa yang kita tahu yang berputar kerana laluan angin. Ya? Yang dihembus oleh angin. Basic etimologi kajian awam menunjukkan tiada satu istilah pun dalam bahasa Arab, bahasa Turki, Latin yang diambil sumber untuk perkataan melalui sekinci. Yang paling dekat ialah cigir. Dari segi bunyi, istilah paling dekat dengan kincir ialah istilah cige, okay. um, Mungkin uh, memerlukan uh, kajian yang lebih mendalam oleh uh, para ahli bahasa dan ling linguistik untuk mengkaji uh, asal-usul perkataan ini. Nama kompon komponen kincir air Malaysia juga, tidak sama dengan nama komponen mana-mana kincir air dari tamadun lain. Walaupun mereka asalnya ada kesamaan dengan kincir air di Turkistan, Myanmar dan China. Ini menunjukkan bahawa pemberi bumian teknologi berlaku dalam penyaduran teknologi kincir air dalam tamadun lain. Dalam bahasa Melayu, ya, pungkakan nama komponen kincir air itu dengan nama pemberi bumi yang memudahkan teknologi itu dipahami dan diinovasi kelak. Contohnya, um, pencedok air itu dia tak guna perkataan pencedok ya iaitu nama tebetan, tapi mengguna uh, peraku iaitu nama asli untuk uh, tabung buluh yang mengisi air ya dari segi itu teologi ini telah di bu, diperibumikan iaitu menggunakan uh, kefahaman orang Melayu tentang teknologi ya. jadi mana dia nampak ada kesamaan uh, menggunakan poraku ya uh, buluh untuk mencedok air um. dan saya saya ulang lagi bahawa uh, kaedah mengangkat air <coughs> Encai Vitruvius mengangkat air menggunakan kotak-kotak kayu berlubang yang digelar Al-Qadus atau Al-Qadus Al-Qadus ni yang di Spanyol di bingkai cekra atau roda kayu. Al-Qadus ditenggelamkan oleh putaran cekra atau roda oleh penolakan aliran air sungai terhadap baling-baling kayu di bingkai cekra atau roda kayu. Air dalam Al-Qadus akan tercurah ke atas palung kayu apabila ia mencapai pecah dan ikhtijah dalam kedudukan terbalik. Ya. Jadi, uh, kemudian dialihkan ke bandar, masjid atau tanaman melalui salon air yang digelar ekodak ya, yang dibuat daripada bata dan konkrit yang digalas di atas gerbang tu bilang kalau jauh ya. kalau macam Melayu kita pakai pembuluh buat daripada, daripada buluh atau untuk yang lebih besar daripada kayu ya. dia seperti palung kayu yang digalas oleh tiang-tiang buluh atau kayu ya. Tapi kalau di kawasan uh, uh, Helenistik ini di Syria, ya, uh, digalas atas gerbang berbilang dibuat daripada batu dan konkrit. Mencair Turkistan, angka air menggunakan labu tembikar yang dipasang condong di bingkai, ya, sama juga operasinya. Um, dan uh, dia menggunakan uh, tembikar, ya mungkin kan di kawasan tu tak ada buluh eh tak ada uh, apa batang yang ada uh, yang ada kelongsong di dalamnya jadi mereka menggunakan tabu eh untuk mencedok um, air. Temb uh, Myanmar dan Cina menggunakan uh, Um, tabung buluh ya. Tapi tabung buluh kalau Cina disebut uh, tong eh? tong. Uh, bukan peraku. Um, sama aja uh, seperti operasi pinche layu. Um, jadi dari segi mengangkat air menggunakan tabung buluh dan bukan kotak segi empat Kincir Malaysia lebih menyupai kincir air Myanmar dan China kerana menggunakan tabung buluh daripada Noria di Andalusia ataupun aurah di Syam atau Iraq dan Mesir. Um, garis pusat kincir air Noria terbesar di Hama 20 meter. Eh. Kincir air Vitruvius dan Cina pula lebih kecil 10 hingga 15 meter. Dan Malaysia um, dan Myanmar 5 hingga 10 meter. ya. Yeah. Um, Pintar juga yang paling kecil dalam 2 hingga 5 meter. Um, baik, kita lihat pula rekayasa cakra rekoni, uh, noria. Jadi kalau kita lihat, um, dia berasaskan uh, satu kotak kayu ya di tengah. Okay. Kemudian jejarinya bukan dari pusat ya jejarinya serong ya jejari serong Anda boleh lihat di sini pada setiap sisi otak ni ada jejari serong ya saya saya lukis tiga saja tapi mungkin lebih banyak dari itu seterusnya jadi patternnya macam ni kemudian dia letak palang ya ada empat palang ya atas ke bawah ya baik tepi ke tepi ya empat palang untuk menguatkan untuk mengukuhkan cakra dan di hujung tu ada cakra lah yang diperbuat daripada kayu dan di cakra-cakra itu ada kotak-kotak eh -kotak, ya. ni kotak-kotak air ni ya yang berlubang eh ha, ya. yang berlubang dan kemudian ada berbaling kat luar lah okey semua buat daripada kayu. Ya. Tak ada buluh, semuanya kayu. Dan uh, kita boleh lihat rekayasa ni tak sama dengan rekayasa uh, kincir air Melayu. Ya. Yang mempunyai jejari daripada pusat. Ya. Yang sumbunya bulat. Ya. Sini sumbu bulat juga tapi uh, jejarinya daripada kotak uh, segi empat ni. Ya. Uh, jadi memang lain. Dan ini inilah yang dibina di um, Melaka ya. Jadi memang tak ada asas langsung ya. Um, kita tak um, tidak memindahkan teknologi dari uh, sana ke sini ya. Walaupun uh, memang dalam sejarah mari disebut uh, kehadiran uh, apa um, orang Parsi dan Turki di Melaka ya. Kebanyakannya peniaga dan ada juga dikatakan ada tentera juga ya uh, dari kerajaan Uthmaniyah. Uh, tapi uh, mereka bukan petani ya. Mereka uh, peniaga kemaikannya dan juga askar diplomatik eh, daripada kerajaan Uthmaniyah. Uh, Baik membina uh, eh um, ni di Melaka ya dan kalau di benar di depan tu air tu nak ke mana kan um, sebab um, air Sungai Melaka tu bukanlah rendah sangat ya uh, mudah di di diambil ya untuk uh, ke masjid ya masjid mungkin masjid besar Melaka mungkin uh, berdekatan dengan sungai ya kalau mengikut uh, lakaran uh, tertentu Uh, jadi tak tak perlu ada uh, roda air sebesar tu di depan. Dan jarang, eh, jarang roda air ini dibuat di muara sungai ke laut. Ya. Uh, kalau nak ada pun, mestilah di kawasan uh, yang jauh daripada laut. Ya. Uh, sebabnya, ada alih arus sungai itu lebih laju uh, kalau di uh, mudik ke hilir ya, bukannya di muara. Jadi banyak sebab kenapa sepatutnya tak ada kincir air di situ. Ya. Um, jadi kincir air ini uh, diputar oleh uh, arus air dan uh, uh, kemudian dia mencedok air ke dalam kotak-kotaknya dan kemudian um, bila kotak itu sampai ke atas, dia mencurahnya kepada uh, palung air yang dipanggil air kodak, ya, dan terus dibawa ke ke masjid atau ke tempat lain. Jadi uh, saya dah sebut tadi, ya, uh, bahasakan sebuah kotak kayu segi empat berpusat di ganda atau sumbu yang diikat pada bingkai cekera kayu dengan dua palang kembar bersilang membentuk jejari atas asas palang empat. Uh, struktur cekera dipukuhkan dengan memasang beberapa alang condong dari setiap pendiru terjauh kotak ganda segi empat di bingkai cekra merentasi palang-palang kembar pada sudut yang semakin curam eh. itu yang saya tunjuk tadi dan eh, kan yang ditunjuk tadi Okey. Um, kotak segi empat pengikut air yang berlubang dipasang pada bingkai cekra dengan lubangnya menghadap keluar ya. jadi yang ini merupakan kotak-kotaknya ya um, dan beberapa uh, baling-baling kayu dipasang di bingkai cakra. Eh. Uh, jadi uh, memang adalah baling-baling itu kita boleh lihat ya, uh, di luar cakra itu. Ya. Kita nak pula rekaisa cakra uh, kincir air Malaysia uh, dan yang kincir air yang lebih kurang sama ya. Uh, um, berasaskan segelung bingkai kayu atau buluh yang diikat dengan beberapa jari buluh dari pusat ganda atau sumbunya ya. Kita boleh lihat di sini. Um, ya. Diikat ada jari tengah uh, sumbunya. Okey, dan dipukukan dengan beberapa beberapa Kalau besar seperti yang di ombilin itu akan ada alang pengukuh um, ada yang segi empat dan ada juga yang berbentuk uh, hexagon atau octagon ya untuk memperkuatkannya kalau lagi besar lagi uh, apa ni boleh uh, runtuh ya jadi perlu dikukuhkan, diperkukuhkan dengan alang ya jadi kalau yang kecil tu mungkin uh, hanya satu dua a uh, chakra saja untuk mengukurnya, tapi untuk yang besar uh, ada alang uh, segi empat atau hexagon atau oktagon untuk mengukuhkan roda tu. Dan kita lihat uh, tabung-tabung buluh tu porak tu diikat uh, condong di uh, tepi yeah dan kemudian kita ada baling-baling di tepi juga ya. jadi bila kena uh, air, arus air dia akan berputar eh. dia akan berputar uh, seperti baling-baling uh, angin yang kita uh, dah pernah tahu eh, di Taman Rumah Melayu, ada baling-baling angin tu jadi um, dan um, digunakan untuk um, mengangkut air. Ya. Dari beberapa bingkai kayu atau bulu yang lebih kecil dipasang pada jari untuk mengukuhkan struktur cekra yang lebih besar. Uh, palang segi empat juga dipasang pada jari cekra yang sangat besar untuk mengukuhkan lagi strukturnya. Tabung bulu atau peraku dipasang di bingkai cekra pada kedudukan condong ya, seperti yang yang ditunjukkan. No okay. Ya. Yeah. Um, condong dekat di ke Ah, uh, Baling-baling hanya membuluh atau kayu dipasang di bingkai cekera. Yeah. Um, jadi, rekayasa cekra kincir air Malaysia ni lebih menyerupai uh, rekaisa cekra kincir air uh, hmm. Malaysia. Ya. Jadi, nama-nama bahagian kincir air Melayu seperti pesut, baling-baling, peraku, peraku dan peluang kincir telah pupus dari kuasa kata Melayu. Eh. Jadi kalau saya tanya, pakar bahasa pun pakar linguistik Melayu, profesor, sendiri pun tak tahu makna besut, contohnya. Ya? Ah, tak tahu. Apa dia besut? Tak tahu. Ya? Tapi dalam istilah kejuturan, ada satu istilah yang guna besut. Ya? Ah, kebanyakan menggunakan istilah penyembuh, iaitu nama terbitan. Ya? Ah, mungkin sebab penggubal istilah tu tak tahu tentang besut. Tapi ada satu istilah yang makna penyembuh juga yang digunakan besut. Jadi saya tak tahu siapa penggumbal tu, mungkin dia tahu apa makna, apa makna besut. Ya. Jadi besut ialah penyembur atau pemancar air. Ya. Besut. Baling-baling yang yang kita ketahui baling-baling ni ialah baling-baling angin tu ya, yang kita boleh buat daripada gaun atau kertas dan dia akan berputar di, bila kena angin kan itu kita panggil baling-baling kalau di Kelantan berbaling ya berbaling dia ada ha? malam Kelantan kan dia uh, baling ya baling uh, cantik berkurang lah eh? B ada dua kali ya? bunyi B tu uh, dan uh, juga mengikut prof Syarif berbaling tu juga mungkin juga nama asal untuk kinci um, kinci angin ya. tapi kinci air ini um, tak ada pula uh, di, di Jambi itu diguna kataan baling-baling untuk seluruh kinci dia hanya guna baling-baling untuk uh, komponen yang ditolak oleh air itu ya. itu yang dipanggilnya baling-baling ya. jadi maya ada perubahan uh, Uh, daripada baling-baling biasa angin tu dengan baling-baling yang ada di kincir air. Selagi peraku-peraku pun tak ada orang tahu. Ya? Di Padang pun tak tahu. Ya? Bila saya tanya, dia kata peraku tu adalah pelantar di uh, kincir air. Saya kata bukan. Ya? Sebab uh, dia sendiri pun tak tahu dah hilang kosa kata minangkabau nya. Mungkin sebab Dah, dah dah menggunakan bahasa Indonesia ni dah lupa uh, ah apa kata uh, dialect sendiri, eh dialek sendiri ya iaitu poraku atau poraku um jadi ini mupukkan kita hilang eh, hilang oleh uh, kerana uh, kita tidak guna lagi teknologi itu jadi kita tak guna lagi perkataan tu jadi dia hilanglah muncul dalam bahasa uh, apa menerbitkan ya um, daftar perkataan dialek Minang ni ya, negeri sembilan ya uh, dia tak, dia tidaklah mendakwa Minang Kabau di Sumatera tu tapi uh, diambilnya daripada Minang negeri sembilan jadi maknanya di negeri sembilan ni mungkin masih ada orang yang tahu apa makna peraku ni ya tapi uh, uh, baby boomers iaitu yang sekarang menjadi professor sebagainya tak tahu pun ya, uh, ni. Ya. Um, kajian yang dan Teknologi Malaysia amat penting bagi memastikan perkataan Melayu asli bagi komponen komponen teknologi Malaysia tak terpupus apabila teknologi Melayu lama ditinggalkan akibat penyaduran teknologi baru. Ya. So di um, kawasan bendang kita menggunakan pam dah sekarang kan, pam elektrik. Ya, Uh, untuk um, mengangkat air daripada sungai ya. Um, jadi uh, memang tak tak guna lagi dah eh um, inci air ni. Um dan sebagai pengajaran perkataan asli Melayu bagi bahagian-bahagian artefak teknologi Melayu ini boleh digunakan dalam terjemahan istilah teknologi, teknologi daripada BI yang lebih asli. Saya teringat pun pada tahun 80-an iaitu zaman uh, peristilahan eh, sains dan teknologi eh, zaman itu. Um, kebaikannya um, akademik uh, jurutera um, akademik yang balik dari luar negara, kebaikannya. Eh, uh, yang menjadi pesarah di fakulti-fakulti kejuruteraan, uh, fakulti, fakulti sains dan fakulti kejuruteraan di universiti-universiti Melaya, -universiti, uh, Melayu, ya, eh, UKM, UPM, USM, semua tu. Um, um dan dan dipandu oleh dewan bahasa lah dengan uh, ada ahli bahasa dalam dalam uh, kumpulan kenan tapi itulah kebanyakannya yang yang istilahnya adalah uh, sama ada nama terbitan ataupun nama majmuk ya ha uh, gabung dua atau tiga perkataan untuk menjadi untuk menterjemah satu perkataan inggris ya jadi uh, itu sebab Um, bila kita menterjemah karya uh, bahasa Inggeris ke pada bahasa Melayu kita uh, menghasilkan uh, terjemahan yang lebih panjang ya padahal kalau kita menguasai uh, bahasa Melayu uh, dalam uh, teknologi iaitu dari kajian itu atau sains kita boleh terus menggunakan perkataan satu perkataan saja untuk menggantikannya dan bukan kata kata uh, apa, terbitan ataupun majmuk. Uh, Dan ini menunjukkan orang Melayu juga ada akal teknologinya sendiri yang setara dengan akal teknologi tamadun dunia lain. Maksudnya, kalau kita guna nama terbitan, maksudnya kita tak ada nama asli untuk uh, teknologi itu. Jadi bermakna kita menerima teknologi itu dari luar. Dan, itu implikasinya tapi sekiranya kita sudah ada istilah dalam bahasa Melayu kata aslinya seperti yang saya sebut sini ya maka uh, kalau kita gunanya uh, untuk istilah sains dan kejuruteraan maka kita akan menunjukkan bahawa bahasa uh, Melayu juga ada kekal teknologinya atau ada sainsnya sendiri Jadi itulah um, masalah yang di, dihadapi ya. Jadi saya ambil contoh ya. Terjemahan <coughs> karya saya itu nanti dari bahasa Inggeris sering menjadi lebih panjang kerana penjemah menggunakan kata terbitan atau kata majmuk ya dan tidak tahu kata tunggal Melayu asli bagi istilah Inggeris. Tentunya uh, saya tengok dalam mesin turbo eh ya. mesin turbo uh, router mekanik uh, seperti Prof Mariam biasalah ya dengan turbine blade ya. Boleh ditimbahkan kepada baling-baling turbin gantikan istilah lazim bilah turbin ya. Uh, sebab baling-baling uh, lebih cocok kerana ia memberi makna berputar kerana ditolak air iaitu dalam makna baling-baling asalnya uh, sama ada di uh, kincir angin atau juga Uh, apa ni, untuk uh, perahu dan jong Melayu tu, uh, nama layar tu, kadang dipanggil baling-baling juga ya. nama layar kita tu layar perahu kita tu juga dikenali sebagai baling-baling, iaitu kerana ditolak oleh angin jadi um, itu juga sprayer sepajak boleh terjemah kepada uh, kata tunggal besut water outlet misalnya boleh terjemahkan pada peluang air dan sebagainya. Dia tak perlu menggunakan kata macam yang lain. Water bucket ya yeah, boleh terjemahkan kepada kata tunggal peraku peraku ya yeah, lebih. Jadi um, uh, kinci air Melayu wujud seawal um, abad ke-13 lah ya yeah, kalau kita nak guna uh, apa, kata apa? kincir yang ada dalam hikayat Zulkarnain. Ya. Ramai pelan Cina Arab pasti berdagang di Melaka mungkin pindahkan tuan itu tapi ikut analisis saya mungkin tidak juga bukan dari Cina tapi mungkin daripada Parsi atau, atau Pistan ya atau Turki. Um, uh, Hujan kincir air di Sumatera seawal 1674, ini yang dicatat oleh Belanda. Usuh-usuh kinci air Malaysia mungkin berasal daripada dua saluran bahasa ingat ya, dari Cige, kinci air Tukistan kerana istilah tu dan kerana rekayasannya mungkin daripada Tung Chow juga uh, tapi perlu uh, kajian yang lebih mendalam lah kerana istilah yang digunakan di uh, China tak ada yang diwarisi di kinci air Melayu tapi istilah Turki uh, itu ada bunyinya Uh, hampir sama itu Cige dan Kince dan kebetulan juga Kince uh, ada dalam manuskrip ikayat uh, Suluk yang mendahului sejarah Melayu eh uh, dalam. Jadi sejatakan terima kasih kepada uh, hadirin yang sanggup uh, mendengar hampir satu uh, jam ke jam lah. Ya. Yeah. Saya uh, sebenarnya tak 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 tengok je patutnya moderator bagi tahu saya tak saya message PM prof tadi minta ah apa? tak baca okay. PM okey ah, tak apa minta maaf semua kerana dah sampai ke hujung okay. kita ah, ada empat minit lagi prof tak apa tak, ah, sebenarnya Okey, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Prof Datuk Waramli di atas penjelasan yang terperinci ya, tentang keje air banyak yang kita pelajari istilah seperti besut, ya Ingatkan, uh, di Tengah Nu, tapi ada istilah eh ya. malah nama noria pun keje noria pun wujud ya baik uh, kita dah ada soalan sebenarnya uh, soalan pertama saya bacakan dulu ya soalan daripada uh, Datuk Seri uh, Profesor Awang Sarian. bagaimanakah uh, teknologi kincir air tradisi dapat dimodernkan untuk membantu pembang uh, perkembangan pertanian zaman ini? Silakan Prof. Ya, ya ini uh, penggunaan kincir air ini kincir air ini uh, boleh dianggap sebagai salah satu teknologi hijau eh, kerana dia menggunakan sumber alam dan tidak um, um, tidak mencemar alam ya. dan juga dia menggunakan tenaga Uh, yang boleh dibaharui ya, iaitu tenaga air. Uh, jadi um, kalau kita guna uh, teknologi ni, ya, satu kita tak payah guna tenaga elektrik, ya. Uh, jadi kita akan kurangkan penggunaan tenaga elektrik sebab sekarang ni tenaga elektrik dijana oleh uh, penjana elektrik yang besar menggunakan Uh, paling banyak menggunakan arang batu ya yeah? uh, dan uh, gas yang masing-masing uh, mencemar udara dan mengeluarkan gas uh, rumah hijau eh. jadi kalau kita guna banyak sangat elektrik ni maknanya bermakna kita memancar karbon dioksida kecuali um, kecuali um, eh uh, elektrik tu ditukar kepada tenaga suria yang sekarang ni sedang giat di dikembangkan ya iaitu uh, uh, tenaga suria skala besar eh or large scale solar yang sekarang ni banyak telah ada di uh, ada 10 buah saya rasa di seluruh uh, negara eh. jadi ada pemindahan kepada itu tapi masih lagi eh uh, hampir 90% daripada Uh, arang batu dan gas uh, gas asli maaflah uh, as, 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 ah, tak okay. boleh on camera okay. tapi boleh juga boleh juga digunakan untuk menjana elektrik ya. jadi kincang uh, air kita ni boleh digunakan kalau kita pasang generator uh, jadi kita boleh guna ni untuk uh, apa? mini hydro ya. sekarang memang okay. banyak ada mini hydro yang atau mikro hidro yang menggunakan uh, roda air ya. Okey. Gas hidro tapi boleh. Kita orderkan, selain daripada menyalurkan air kita boleh menjana elektrik uh, untuk digunakan di kampung. Okey, baik. Terima kasih prof atas penjelasan. Um, kita ada dua, satu lagi soalan daripada Dr. Nasruddin dari UITM. Ya. Soalannya, uh, bagaimana kita nak ubah pemikiran kemajuan, pembangunan atau teknologi di kalangan orang Melayu telah lama ada sebelum kita merdeka. Tapi kita sering melihat kemajuan dicapai bermula dari tarikh kemerdekaan. Apa komen Datuk? Ya, sebab um, telah ditanam uh, apa Okay. Uh, saya tak pasti penjajah ataupun kita sendiri yang um, menganggap uh, bang bangsa Melayu ini lemah dari semua segi maknanya tak maju tak ada akal apa pun, tak ada teknologi tak ada sains dan sebagainya dan uh, ini diperkuatkan lagi dengan paradigma bahawa orang Melayu hanya maju uh, dari segi ilmu uh, setelah datangnya Islam Yeah. Uh, jadi pra-Islam tu kita tolak semua kali, itu yang yang uh, salah satu masalah dengan kesajanaan Melayu eh, yang banyak pengaruh bukan mana saya menolak Islam ke apa ke tapi uh, kita perlu melihat tamadun Melayu ni lebih luas yeah. bukan hanya setelah datang uh, dari luar baru kita maju contohnya, sama juga bila datang British, barulah kita kita maju atau setelah merdeka baru kita maju. Jadi naratif tu um, tak betul sebenarnya, kan? Misalnya, orang Melayu sudah berilmu sejak mula sejarah Melayu dicatat atas prasasti atau batu bersurat. Kan? Tapi bukan dalam jawi, dalam uh, Palawa, ya. Skrip Palawa dalam bahasa Melayu purba yang bercampur dengan Sanskrit mm -hmm. yeah? yeah. ha. Jadi uh, ketika itu pun dah dah ada dan kita pun dah ada Sarjana yang uh, apa seperti Dharma ya. Ah Buddha tapi dia orang Melayu ya. Yeah? Dia anak raja Sriwijaya yang mengarang buku Buddha dan telah mempengaruhi seorang sami dari Tibet Atisha namanya dan Atisha menterjemah uh, buku Dharma ni ini dan bawa ke Tibet ya yeah. dan sekarang uh, tak ada dah dalam bahasa Sanskrit Sanskrit atau Melayu uh, karya dia ni sekarang ada dalam bahasa Mandarin dan juga uh, bahasa Tibet jadi kalau nak cari karya Dharma ni, ini kena pergi ke Tibet lah ya yeah. sebab Atisha bawa uh, warisan gurunya tu iaitu apa nama kita yang uh, dari Subana Dipa ni iaitu dari Sumatera daripada Palembang okay. jadi kita harus mengubah naratif ya? jangan terlalu taksub uh, pada sesuatu naratif yang menghadkan ya? jadi kalau naratif daripada um, British dia kata orang Melayu ni duduk kampung je lah mana ada teknologi apa tak ada kan uh, hmm. jadi uh, kita kena kena ubah naratif tu. Dengan mengadakan kajian, jangan ada setengah profesor tu yang saya tahu lah, profesor ha, di Universiti Ahmad Tersohor di Malaysia ni, kan bila jadi dekan, dia kata apa? Saya mengharamkan mana-mana orang sejarawan nak mengkaji tamadun Melayu pra-Islam. Jadi, respon saya kepadanya, uh, ha, maknanya Tuan Prof tak layak jadi profesor sejarah kalau apa cuba membina naratif yang menyalahi sejarah kan kita perlu um, apa mengkaji sejarah seadanya bukan bermakna kita akan uh, dengan Buddha atau Hindu kita nak tengok sejarah nak tengok sejarah ilmu ya sejarah ilmu kita anggap ilmu tu penting orang Melayu sudah berilmu sebelum datang Islam. Paradigma yang kata orang Melayu hanya berilmu, kan? Separatan Islam ni dibawa oleh Profesor Syed Najib Al-Atas. Ya. Asasi dulu pun ikut naratif ni juga. Ya. Sebab kami merupakan antara pelajar Syed Najib Al-Atas yang setia. Ya. Ha. Seorang tu tak akan jadi pelajar Syed Najib Al-Atas yang setia kalau dia tak pernah um, bersama dengan Prof. Uh, Tan Sri uh, Syed Najib atas ni di waktu pagi-pagi mulai pukul 1 sampai pukul 4 pagi. Okay. Berdialog, Baik. bertanya dengan dia dan dia memberi uh, kuliah kepada kami. Ya? Ha, jadi tak, dia tak salah. Mungkin tu tafsirannya. Ya? Dia kata orang Melayu sebelum tu hanya dalam seni saja. Ya? memanglah warisannya daripada daripada saat dulu tu tinggal seni je lah, anda tak ada lagi sebab sudah di, di digantikan dengan ilmu Islam tapi okay, tempat tempat lain benda tu masih ada maknanya di Tibet dan di China jadi kalau kita tinggal tu memang kita tak tahulah apa sebenarnya berlaku jadi contohnya penemuan sifar ya kita ke kata narap kan sebab kita ingat naratif dulu baru uh, orang Islam dan juga orang India yang menjumpai apa angka sifar tapi kita boleh buktikan angka sifar tu ada dalam catatan Melayu di Funan dan di Sriwijaya ya um, mendahului yang dijumpai di Gwalior um, iaitu di India ya mendahului hampir 100 tahun lebih ya kan? Jadi ada sarjana barat sekarang dalam menulis dan juga sarjana kita iaitu Prof Syarif yang menulis bahawa mungkin tamadun Melayu yang lebih awal menggunakan atau menemui angka sifar. sifar. Hmm. Kita patut orang Melayu guna kataan kuang atau kosong ya. Ah hmm. daripada guna sifar. Contohnya kan. Jadi naratif itu sebabnya kita kena kaji. Kalau tak kaji kita tak tahu. Begitu juga sistem angka perpuluhan. Kalau lihat di prasasti sudah ada seribu, seratus, dua ratus, sepuluh. Kan? Ha. Jadi sebelum tu um, di tamadun lain tak ada lagi, tak guna lagi. Tamadun Arab pun tak ada lagi pakai nombor tu. Ya? Kalau Inggeris dia pakai satu ke lapan. Jadi uh, apa? lapan itu sebab bila kita ukur inci dia ada quarter, half quarter, one eight, one sixteen. Sebab asal uh, uh, di Inggeris tu ialah per lapan, kan? Bukan per sepuluh. Jadi yang jelas per sepuluh pada abad yang awal abad kedua masih ialah orang Melayu. Sebelum Islam datang lagi, dah ada apa ni sifar dan dah ada angka perpuluhan. Perpuluhannya. Ha uh, jadi maknanya jadi, orang Melayu bukannya uh, a tak, tak tak ada ilmu atau bodoh sampai hmm. orang Islam datang uh, baru kita tahu tentang angka dan sebagainya. Tak. Itu salah naratif tu. Yeah banyak kajian yang perlu kita buat kita gali lagi kan dia Datuk ya. Saya saya maaf lah saya mungkin hmm. ada <laughs> ahli atau hadirin yang tak setuju tapi boleh bincang lagi kemudian. Okey. Okay, terima kasih banyak Datuk ya. Ada satu perkongsian ya daripada Encik Abu Bakar Ahmad Nasir. Uh, dia kata Assalamualaikum, saya Abu Bakar Ahmad Nasir. Saya pernah membaca dalam simpanan keluarga saya artikel berkenaan kincir air di Negeri Sembilan. Uh, mungkin ada kaitan dengan uh, kajian Masri 2017 tadi ya. Dia kata uh, ditulis uh, oleh seorang saudara jauh saya bernama Cikgu Yaakob bin Idrus. Antara tukang kincir yang disebut dalam artikel ialah um, moyang saya dan anak bongsu moyang saya yang masih hidup mengesahkan bapa dan ibunya sama-sama bertukang kincir. Di dalam artikel tersebut terdapat banyak perincian istilah-istilah komponen bagi kincir air di Sungai Rembau. Uh, itu perkongsian daripada Encik Abu Bakar. Yeah. Terima kasih banyak. Kalau boleh, uh, kita boleh kongsikan manuskrip itu dengan kita dengan Atma lah maknanya. Ya. Yeah supaya uh, sarjana atma boleh mengkajinya hmm. uh, dan uh, mungkin kita akan kalau ada lagi tukang kincir yang masih hidup uh, minta dia apa kita gunakan untuk membina satu di sungai sungai Langat ni ya yeah, hmm. uh, oleh jurutera-jurutera eh, di bawah Prof Mariam lah. <laughs> insyaallah insyaallah semoga kajian kita ni uh, boleh menambahkan apa Uh, sifat kecintaan ya kepada bangsa kita ya dan tanah air kita sendiri ya Pak